Gracias. <coughs> testing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Iskandar, berada di mana entah? Belum belum start lagi lah. Baru us je. Belum start Ah, okay. okay. Okay, Us. Ustaz. Kerja ke? Kerja. Okay. Alhamdulillah. Back to my old post. Merry first day. Alhamdulillah. Yeah. Selamat bertugas. <laughs> Bila gaji is? <laughs> Kau ni gaji pula. <laughs> Dia kata nak belajar aku berbulan-bulan belum belajar. الصلاه والسلام على رسول الامين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر ربي اتمم بالخير انك على كل شيء قدير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله زكيه الله atas Um, Alhamdulillah syukur juga pada semua keadaan Kita hari ini syukur kepada Allah Dan mudah-mudahan bertambah uh, Barakah hidup kita Sihat mudah-mudahan Amal kita semakin baik uh, Ikhlas kepada Allah Ta'ala Dan minta Allah jauhkan kita daripada segala Sifat-sifat buruk Yang menjejaskan amal ibadat kita Dan minta Allah gantikan takdir yang tak baik Kepada yang indah untuk kita dunia dan akhirat insya-Allah amin. Buat jemaah dari situ tapi nampaknya orang kanan saya, jamat sebelah saya ni. Tuan-tuan dan puan-puan uh, yang berada di uh, laman Facebook bagi masjid Kampung Siglap, alhamdulillah juga untuk bersama-sama kita uh, mengikuti kelas hari ini. Dan uh, kita teruskan sokongan kita tuan-tuan dan puan-puan untuk Masjid Kampung Siglap, kita sokong dengan doa. Ini sangat penting. Dan kita sokong juga dengan kewangan mana pun dan apa pun jumlah yang kita sedekahkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan memandang ianya sebagai remeh dan juga kecil. Semoga Allah gantikan dengan syurga insya-Allah. Amin Allahumma amin. Okey, hari ini kita nak baca hadis nombor 69 atau tajuk bernombor 69. Um, Kak Zaitun, kita letak kat satu Kak Zaitun. Okay Ustaz Okay siap hadirah. dah Dah. Ayuh hadirah tamam Bagus Ni Ustaz dah check Kami teks tu Ustaz <laughs> dengar suhu. je Hadis yeah. nombor uh, Tajuk 69 Apakah Imam men, Sorry Apakah Imam Menuruti Perkataan Manusia Apabila Ia ragu Yang ni Adakah Imam Kalau Imam Ditegur Maknanya Baca surah salah Misal okay. Atau sebagainya Adakah dia ikut cakap atau sebagainya. Kita baca hadis itu nanti kita syarah. Silakan Saidun. Bab 69 apakah imam menuruti perkataan manusia apabila ia ragu? An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sarafa min ithnataini faqala lahu dhul yadaini aqasaratis salatu am nasita ya Rasulullah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadaqa dhul yadaini فقال الناس نعم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى نتين أخريين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول من أبو هريرة من أبو هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم بربلق <laughs> ستلها Maka Zuliyadain berkata kepadanya, apakah salat telah diringkas ataukah engkau lupa wahai Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apakah benar kata Zuliyadain? Manusia menjawab, ya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri dan salat dua rakaat <tuh> lagi, kemudian salam, lalu takbir dan sujud sama seperti sujudnya ketika salat atau lebih lama lagi. Sambung. عن أبي هريرة قال صل النبي صلى, صلى, النبي صلى, صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين فقيل صليت ركعتين صلى صليت صلى النبي ولن ولن سكي صلى النبي صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين فقيل صليت ركعتين فصلى ركعتين rak'ataini thumma sallama thumma sajada sajdataini. Dari Abu Hurairah, dia berkata, Nabi Alaihi Wasallam salat zuhur dua rakaat. Lalu dikatakan kepadanya, engkau telah salat dua rakaat. Maka Nabi Alaihi Wasallam salat dua rakaat lalu salam, kemudian sujud dua kali, iaitu sujud sahwi. Okay, sikit keterangan hadis. Keterangan hadis. Bab, apakah imam menuruti perkataan manusia apabila ia ragu? Imam Bukhari menyebutkan kisah Zul Yadain tentang lupa solat saat solat iaitu sahwi. Penjelasannya akan dibahas pada tempatnya. Ibnu Al-Manayyar berkata, Imam Bukhari bermaksud menyatakan bahawa letak perselisihan dalam masalah ini adalah pada waktu imam ragu. Adapun bila imam benar-benar yakin atas apa yang telah dilakukannya, sendiri maka tidak ada perbezaan di kalangan ulama bahawa ia tidak perlu menuruti perkataan seorang pun. Sementara Ibnu At-Tin berkata kemungkinan Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa ragu kerana perkataan Zul Yadain maka baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabatnya untuk memastikan mana yang benar. Ketika mereka membenarkan Zuliyadain, maka Nabi sallallahu Alaihi Wasallam mengetahui akan kebenaran perkataannya. Inilah yang dimaksudkan Imam Bukhari dari judul bab ini. Setelah menukil perbezaan pendapat dalam masalah ini, Ibnu Battal berkata Imam Syafi'i memahami bahawa sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menuruti perkataan para sahabat sebenarnya baginda sallallahu alaihi wasallam saat itu sedang mengingat-ingat kembali dan baginda dapat mengingatnya. Tapi perkataan ini masih perlu diteliti kerana apabila benar maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menjelaskannya kepada mereka untuk menghilangkan ketidakjelasan. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskannya pasti telah dinukil dalam riwayat. Barang siapa mengemukakan klaim seperti di atas hendaklah menyebutnya apabila yang kami katakan. Saya yakni ini Ibn Hajar katakan Riwayat itu telah disebut oleh Abu Daud melalui Jalur Al-Awza'i dari Az-Zuhri, dari Sa'id dan Ubaidillah Dari Abu Hurairah Masih dalam konteks kisah ini Dengan lafaz Walam yasjud sajdatai sahwi Hatta Allah. Beliau Walam yasjud Sajdatai Sajdatai sajdatas sahwi Sajdatai sahwi sujud sahwi hatta Yo. yaqinahullah hmm. baginda sallallahu oh. alaihi wasallam tidak melakukan dua sujud sahwi sehingga Allah meyakinkan kepadanya akan hal itu okey terima kasih kak sebentar ya kita okay, tuan, -tuan dan puan saya balik semula ke ke surat awal tadi di sini ada disebutkan tentang seorang sahabat yang masyhur dengan nama Zul Yadin ataupun yang punya dua tangan. Okey, ini pak jamat Yun. Ini gelaran istimewa ke gelaran biasa agak-agak pak cik? istimewa. No, kenapa? Agak-agak pak cik. Ha ah, okey. Kalau pak cik kata tak tahu, saya tanya pak cik. Pak cik berapa tangan? Dua. Dua juga. Tadi ha. yang dia pun Zuliadain yang punya dua. dua tangan. Jadi istimewa ke sama? sama tapi dia um, ada kelebihan sikit lah agaknya. Apa kelebihan dia? Maknanya <laughs> kalau Nabi panggil sallallahu alaihi wasallam, kalau Nabi panggil dia wahai tiga tangan, ah mungkin itu ada lebihan daripada ah, kita sebut sebagai apa orang lain. Tapi di sini betul tak pak cik dia bersebab. Orang panggil al Khirbaq, nama dia Al-Khirbaq. Al-Khirbaq ibn Amr ibn Sulaim atau ibn Ayya Sulaim. Senang Al-Khirbaq. Kalau saya spell kata tuan tuan, -tuan uh, spelling dia, saya, saya write in Arabic lah. Eh. Saya taruh ke atas ni. Sekejap eh. Tik sikit. Ha. Nah. Okay. Al-Khirbaq. Al-Khirbaq. Ba-alif qaf. Hmm. Al-Khirbaq. So, uh, radiyallahu anhu. So, saya tuliskan bahasa bahasa rumah. al Sorry saya tengah tulis dia berdiri eh. Jadi saya tulis macam budak-budak sikit. Khir Bak Q B-A-Q Sorry lah. Saya cacing sikit. Okay. Sadirul Khirbak um, adalah uh, seorang sahabi so bermakna beliau jumpa Nabi alaihi Salatu Wasalam. So, berarti sebab saya pernah sebut dengan tuan-tuan perempuan apa yang dipanggil sebagai sahabat dia punya kayu ukur adalah beriman sorry man asha ataupun siapa yang hidup ustaz man laqiya siapa yang bertemu mesti bertemu dia tak boleh nampak nampak tak bertemu tak jadi man laqiya iltaqait iltaqa ya jumpa depan-depan ni ah dengan nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia panggil dan beriman dengannya eh, beriman dengannya dan mati dalam keadaan beriman dengannya Maknanya sahabah atau orang yang digelar sebagai kategorinya masuk dalam kategori sahabah jumpa Nabi beriman dengan Nabi maknanya dia beriman dengan Nabi kita alaih salam dah berbual tak berbual tak kisah so Sayyidina Salman al-Farisi dia datang dari dari mana tu jauh, jauh, daripada arah Iran so cari-cari Nabi SAW sampai jumpa jumpa dia tanya mana Muhammad Nabi ajak dia peluk Islam Dan mesti uh, seorang, seorang yang dipanggil sahabat Dia mesti wafat dengan beriman atau dalam Islam Bermakna ada sahabat yang memang tidak kekal Islam dan, Maksud saya ada sahabat, asal dia sahabat Kemudian dia murtad Ada, tu zaman saya nak berbakat ramai Asal dia sahabat tapi bila diuji oleh Allah Ta'ala, mereka tinggalkan Islam. Macam orang yang tak nak bayar zakat dan sebagainya. So, mereka bukan sahabah. Asal dia. bila ditinggalkan dia jadi bukan sahabah. So, Al-Khirbaq atau Serina Abdul Yadain, sahabi. Bila hidup zaman Nabi dan bila hidup selepas zaman Nabi SAW. Bermakna beliau sempat para tabi'in meriwayatkan daripada beliau. Bererti uh, macam kalau kita tonton tengok ya orang yang lahir kemudian selepas zaman sahabat yang lahir kemudian bermakna dia tak jumpa nabi, nabi dah wafat, dia dipanggil tabi'in. So tabi'in orang yang menyusul ataupun yang mengikuti yang mengikuti sahabat dan para anbiya. So mereka meriwayatkan hadis daripada Sayyidina Zulhidain. Dan dipanggil sebagai Yadain dalam satu riwayat sebut Tangan dia Pak Jiamat panjang sikit ha, Dia bukan panjang tangan Tapi tangannya panjang sedikit ha, Longer than others eh? The rest Ataupun dia juga <coughs> dia Sebut dalam bahasa Arab Basitul yadain Ala wajh al-haqiqiyah uh, Dia kira uh, Kalau kita dapat tengok Obviously tangan dia tu macam kelihatan. Ada orang macam orang Mesir, tuan perempuan. Um, kalau tak keterlaluan saya kata, tapak tangan dia tu, uh, saya tak tahu nak gambarkan tapak tangan Nabi apa lah. Tapi tapak tangan kita ni kecil. Kita ni Asia. Kita sibuk tengok lancip lah, melengkung ke tidak apa. Orang Mesir, dia tangan dia, oh, saya tengok besar tu kan? dia dia tebal-tebal. Lepas tu dia lebar, lepas tu dia kalau, oh, dia satu kali kumpang, Pak Jutarik, dia kalau kumpang tiga orang cukup Kalau lima ha. Dan Biasa dia kalau dia kelopak gitu Itu pun boleh mabuk juga Dia kan Afrika Campur-campur ha, Jadi dia memang besar So Zuliyadain Atau sahabi nama Zuliyadain Dia punya Satu Karakter Ataupun kita panggil sifat Yang kelihatan benar Kalau antara dia ramai-ramai -ramai, Duduk antara sahabat Tangannya tu kelihatan Kelihatan ni boleh jadi pelbagai, tentunya boleh jadi uh, lebih besar, lebih lebih prominent, lebih ya, kalau sembang lebih lebih tunjuk-tunjuk boleh semua, ya. Kemudian di disebut juga sebagai uh, juga sebagai ini nombor tiga pendapat dan semua baik bagi saya ketika di, di, digambarkan tangannya panjang kerana uh, banyak amal dan banyak usaha dia tak macam orang melayu lah panjang tangan mencuri. Dia ada orang yang Arab panjang tangannya adalah kerana banyak kebaikan yang mereka buat. Yang tangan ni walaupun dua tapi sampai ke mana-mana aja. Itu kan ada orang-orang yang macam tu barakah, kan? Banyak tolong orang. Dan kemudian beliau uh, hidup sehingga um, zaman Beliau sempat uh, perang badar, berikut dan hidup selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga zaman tabiin saya hmm. tak tahu berapa ya saya tak dapat tahun dia hmm. saya tak dapat tengok tahun dia tuan-tuan ya minta maaf okey so bermakna Zul Yadain adalah nama yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di sini menampakkan satu-satunya atau istilahnya sahabat yang disebut tentang sujud sahwi ni ataupun apa yang kita panggil sebagai imam terlupa. Ah ha, macam Zaitun baca tadi, ya. Yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam atau diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah <coughs> SAW berbalik berbalik setelah dua rakaat. Nah ini berbalik ni maksudnya apa kat Zaitun? Balik mana Balik ni? Hmm. Balik ke rumah balik ke rumah. Maknanya <coughs> semayang ke sebelah. balik. Ha, sebelah. <coughs> Okey, kemudian. <coughs> Maaf, Tuan uh, Sehingga maka Zuliyadin berkata kepada Nabi, apakah salat telah diringkas ataukah engkau lupa? Wahai Rasulullah. Maknanya dah, dah geraklah Nabi nak tinggalkan. Tuan-tuan kat sini menampakkan satu sahabat Nabi, uh, Sam'an Mutah. Hanya ikut. Maknanya ketika itu, kalau Nabi semayang empat, sahabat semayang empat. Nabi semayang dua jam, sahabat semayang dua jam. Nabi tak semayang, sahabat tak semayang. So tak ada yang akan tanya, Ya Rasulullah, apa ni jadi Nabi semayang lama lambat? Tak ada. Kerana apa? Expected bahawa um, jika berlaku sesuatu yang berlainan, ya, yeah, atau berlaku sesuatu yang berbeza, ada kemungkinan wahyu baru turun dan ada kemungkinan Allah nak sampaikan sesuatu atau ada sistem. Nah, ini dia panggil apa? kalau apa ya? Kalau dalam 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 terma dia kita bilang Allahu a'lamu wa rasuluh. Ha, saya nak sebut tu. Allahu a'lam wa rasuluh. Hmm. Kita sekarang tak boleh sebut Allahu a'lam wa rasuluh sebab Nabi dah tak ada. Sudah wafat. Jadi kita hanya Allahu a'lam. Hatu Allah je tahu. So bila sahabat-sahabat di kalangan mereka jika berlaku sesuatu yang berbeza daripada apa yang Nabi amalkan, norma biasa, maka sahabat akan sama ada bertanya di kalangan mereka atau hanya menunggu Nabi SAW akan menerangkannya. Nah, waktu tukar kiblat. kan Nabi pusing, jadi sahabat pun tengok nak buat apa ni? Ha Nabi pun jalan dari satu soft ke satu soft sampai ke belakang dan Nabi menghala ke sana. Sahabat pun tak cakap banyak dan Nabi lepas tu menerangkan. Hak kali ni Nabi berbalik. Nabi tak explain apa-apa. Ini bukan belayar, bukan Jumaat, tak ada hujan, tak ada apa, ya. Kemudian kata Zuladain dia tambah soalan dia cantik juga. Dia kata adakah solat telah diringkas atau engkau terlupa wahai Rasulullah. Hmm. Dalam bahasa Arab dia tuan-tuan apa dia kata? Faqala faqala Rasulullah aqasuratis sala am nasita. Nasiah. Kalimat nasiah ni tuan-tuan memang sangat obviouslah nasiah ni lupa. Okey. Atau dalam bahasa lain Nasiah is purely tak ingat ada bahasa ada ada bahasa hadis digunakan asyghalaka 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 ni hmm, saya boleh kata kamu disibukkan ya Rasulullah Macam ha, tu sebab ada ketikanya nabi sallallahu alaihi wasallam bukan ini tu maksud ni Allah bahasa ni apa rikah ah, ash, ha. okay. ash ra la ka okay. ash ra la ka okey Tawak tuan-tuan ya. Okey. So, dalam, dalam keadaan ni, uh, Zulidain kiranya tuan-tuan uh, macam orang kata apa? Blur lah. Uh. orang kata selamba. Uh. selamba tanya. Ya Rasulullah uh, solat pendek ke? Itu memang terlupa. Kan? Maka kata sahabat Nabi, uh, Nabi tanya. Kata Rasulullah SAW, Asadaqah Zulia Dain betul ke? Tadi semangat kita pendek. Ha. Maksudnya, dia nak kata, alaih satu salam nak sebut bahawa, tak marah aku tu tanya tu. Tapi adakah benar dia cakap? Bermakna tuan-tuan, Zuliyadain menggunakan terma atau kalimat yang tepat. Nasi Dia tak kata, Arana bakal Arana tu macam, Ya Rasulullah ngantuk ke? Tak ingat? Atau, ataupun dilupakan oleh syaitan, Biasanya hadis sebut itu. Kali kali ini sebut nasi ke? Nabi Nabi tengok dia. Ya ke? Aku lupa. Ha, nampak pasal Nabi saja je, tuan-tuan. Saja je maknanya tak ada cakap apa-apa. Sahabat lain tunggu, tak ada apa-apa. Okey, Nabi pun nak balik jalan. Ini banyak berlaku juga di kalangan kita saya ingat tuan-tuan ya. Ibu-ibu masak lupa garam biasalah. Biasalah lupa garam kan. Tak adalah. Tapi tawalah. Ha. -ha. Tapi tak ada orang pula lupa masak tapi cuci lupa cuci kat satu ni ketam lupa cuci. Apa jadi? Oh, hara oh, ya. eh. Ha, betul. Saya dulu belajar ingat lagi kat situ. Uh, roommate saya tak lah. cuci ketam. Dia pun masak. Oh, Allah. Masalah, apa maksud tu? Eh? Ya? Ketam kari. Ui, saya saya pun tawakal kepada Allah saya tak nak makan lah. Kita beli banyak dia lah tu. Satu baldi. Ha, satu baldi. Ketam dari yang tu tuan. Main-main ketam tu nak naik lori sampai ke Madinah 200 kilo. Kita pula jarang lembakan ketam. Kita pula dah tunggulah laparkan perut dalam tengah hari. Dia masak punya masak. Kali kat dulang. Dia rasa macam bau lain sikit lah kat situ. Nah, saya pun tanya kat, kat, -kat kawan saya ni. Dah ustaz dah sekarang ni. Dia kata ni kau masak ketam ni uzur? Saya tanya. Jadi, dia, dia, dia pun. Dia pun. Eh, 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 Dia kata lu, sebenarnya dia bila lupa, lupa cuci. Semua pun cuci. Semua stop. Saya ingat semua tergaul nasi pun tak jadi. Tapi dia makan sampai habis saya tu. Habis. Saya tu oh, macam mana dia makan. So bermakna kita tuan dia. Hak ni. Orang lupa betul lah. Dia tak sengaja tu. Dan orang yang lupa ni adalah dimaafkan oleh Allah Subhanahu SWT. Tuan-tuan. The same word. Nasiah. Uh, Nabi uh, sebut dalam hadis Pada hadis yang. Rufi'al qalamu an salas diangkat darjat diangkat panel mana tak dicatat aninasi ada yang sebut satu yang saya sebut aninasi orangnya lupa sungguh sampailah dia ingat ha. Uh, tapi kalau dalam beberapa doa uh, disebutkan kamu dilupakan syaitan itu lain sikit so this is tuan-tuan nasia ni dia memang blur betul teringat apa bukan sengaja tuan-tuan nak kena remind baru dia jadi ingat hmm. kita banyak kali juga lupa nak sampaikan salam orang dah dua tahun kita sibuk hari lama dah saya kita boleh tak ingat dah tu tak apa hukum sampaikan salam kalau kita terlupa tak apa ke macam mana Pak Cik Tarikh Pak Cik Tarikh boleh buka mikrofon tu agak rindu lah suara Pak Cik Tarikh hmm. Aiyah, oh masya Allah, pasti punya baru lah. Ha, okay. Tanya sikit boleh Pak tadi? Ya. Yeah. Boleh. Tanya boleh, sikit boleh? Boleh. Apa kocik je ya, suara apa ni? Ya, yeah, sama. Mana pun suara tu kocik je? Ya. Yeah. Mikrofon mana? Ada, ada. Ha. Ada. <laughs> eh. ada, ada. Pak Cik cuba besarkan volume dia sikit okay. Pak Cik. Hello here. Ya. Suara uh, mic je. Mic. Mic je? Ha. Okay. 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 Uh, saya, kita dengar suara Pak cik, yang tak okay. Okay je. On dah. lah. Okay. Saya dengar. Kakak uh. dengar kakak. Hello. Very soft. Pak Jita ni. Okey, dengar Sun. Air kat belakang rupanya. Okay. Dengar, Pak, dengar ni, tak Sun? ini sangat jelas. Boleh jadi jemaah haji punya ni. Pak Syed pun boleh. Dengar Sun. Okay, dengar sangat ha, jelas. Pak Jita ni. Kalau orang duk kirim salam. Anak orang kata, okey. Uh, Jita ni. Kirim salam isteri ya. Uh, nah, kita pun haji insyaAllah. InsyaAllah insya sampai Allah. rumah lupa. Ya. Yeah. Kita ingat lepas minggu. Dosa tak kita seminggu tu? Terlupa tak ada Ustaz? Kalau terlupa Nanti Kita boleh lupa dah Ustaz seminggu Ingat tu kasih, kasih tahu ya, eh, uh, Seminggu lepas ada orang kena salam ha, ginilah. Okay. Okey. Kalau tak ingat langsung Pak Cik Tarikh? itu tak apa sebab kita dah kata insyaAllah tadi tu. Uh -huh. InsyaAllah tu jadi, jadi makna dia apa? Jadi, yalah, dengan apa? Dengan kosong Allah lah. Boleh hmm. kita boleh ingat, boleh Den sampaikan. Dengan Allah. Tak ingat, kita tak sampaikan. Hmm. Maknanya Pak Cik Tarih terima tu Ya, yes, saya I... okay, Saya bagi contoh lain eh? Yeah. Orang pergi Pak Cik Tarih pegang duit yeah. Dia Kata gini Pak Cik Tarih Pegangkan duit saya ni RM20,000 okay? Saya khawatir Sesuatu terjadi pada saya Nah, Kalau apa-apa jadi Awak bagi balik semula pada anak saya Untuk dibagikan nah, Pak Cik jawab InsyaAllah ke tidak kita itu berat Ustaz, 20 ribu. masih kita okay. kasih. kita tak boleh, kita uh, kita kata tak boleh, kita minta pertolongan Allah juga. Kita kata insyaAllah juga. InsyaAllah, okay, habis terlupa tak, tak ada kita, itu? Kita, kita tak, perjalanan ada aksiden ke? Ada, kita pula yang mati kan? Ya. Allah punya Nah, kalau kita hidup, kena selesaikan tak? Selesaikan tak kalau masih hidup? Masih hidup? Uh, 20 ribu tu? Kalau kita punya salah, hilangkan, kena bayar balik lah. Ha, kena bayar balik aman, apa yang tadi kan? Apa ha. tadi punya amanah tu tinggi lah. Ha. Itu bagi salam tu kenapa pula? Insya Allah, okay je, cintai. Insya Allah sebab apa? Ha. Tak ada benda. Zan ini cuma uh, macam amanah. Apa uh, perkataan lafaz saja kan atau kita panggil bahasa Melayu apa cerita buang, buang bahasa ah ha, buang bahasa ah buang bahasa tepat pak tadi pak tadi orang kata apa tudi pak Cik padat dengan jawapan yang padat. Ha, Okey, masya-Allah. Terima kasih Pak Cik Tariq. Boleh off balik. Thank you. Okey, tuan-tuan puan. Saya ingat ada perkara-perkara yang kita lupa, ya, lupa. Tapi sebenarnya lupa tu dia tak bawa kepada mudarat apa-apa. Ya, -apa. okay, maksud saya, sekadar beri salam. Tapi kalau amanah sampaikan sesuatu. Ha, misal ada amanah berkaitan harta, amanah berkaitan maruah orang. Ini semua kena jagalah. Kan? Uh, tapi kalau perkara-perkara yang kecil, Maksud saya kecil ni terlalu kecil lah untuk bagi orang dosa kepada kita. Macam kita pesan kat orang, contoh lah. Awak tolong kirim salam dia, cakap saya peluk cium dia. Kita boleh jumpa dia lepas tahun. Kita pun tanya dia, masa tu ada tak si fulan-fulan-fulan bagi salam kat kita? Dia berkata tak ada. Tentuan tak payah ngamuk bagai. Sebab boleh jadi yang terima salam pun lupa. Boleh jadi yang beri salam pun lupa Yang kan sampai pun terlupa Hak ni benda remeh lah Benda kecil Saya cakap ni Pak Cik sebab Haid kan dengan perkataan lupa ni Dah lah lupa ni satu bab ni Lupa Satu lagi Saya pernah tengok TV dia, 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 dalam rancangan tu Dia bincang Hukum Cakap insya Allah Waktu bagi salam Dengan waktu nak pergi Walimah ke Nak pergi mana-mana Tuan-tuan perempuan Kalimat Insyaallah memang betul. Saya tak nak bincang pasal kalimat Insyaallah. Saya nak kata lupa bila dia dah cakap Insyaallah. It's okay. Dan banyak kali Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Allah Subhanahu Wa Taala memaafkan maknanya Allah tidak. Uh, Allah tidak. Uh, apa saya kata? Ya? Tidak membebankan. Uh, Allah tidak membebankan orang tu dengan Sesuatu Kalau dia terlupa Tak dosa Tak kena jawab uh, Tak masuk mahkamah Kalau perkara Nah Jika Jika Perkara berat Tentu sekali dia panggil Al-Amanah Amanah kalau lupa Boleh tak? Kasihan tu Amanah lupa Lupa amanah Tak boleh Ada pesan Ada pembagian harta Lupa boleh? Tak boleh Tak boleh Ini Penerima amanahnya Dia ada macam akad ataupun agreement. Ha. Cuba kalau misal saya meninggal dulu, isteri saya ni pak cik tak jaga baik-baik. Jangan kawin dengan dia. Jaga aja. Atau ha, minta ajar tu, tu pesan ha. Saya tengok orang Melayu dia kalau bab uh, a wasiat kahwin ni kau main je ke? Kita jangan lupa tuan-tuan dan Bagus, ni tak lupa. Ni senario yang orang tak lupa pula. Dia kan akan sebut apa? mak kamu dah amanahkan pak cik tu cakap dengan kamu anak arwah ayah kamu pesan kahwin dengan anak dolar kelapa ujung tu masalah anak dolar kelapa ni pun dia pun kelapa juga so anak anak pak cik kan universiti lain lah. saya rasa ni <coughs> reality saya bukan cakap orang Parut kelapa tak bagus cuma zaman ni zaman preference di sendiri kita pula membebankan dengan cakap apa ini amanah, ini amanah, ini amanah, wasiat. Tentang puan Kalau amanah Antara satu orang Dengan seorang lagi Okey Benda remeh Ni kata orang cincai lah Kita tik je okey Seorang Okey Seorang dengan seorang Tapi biasanya satu pengamanah Satu pengamanah ter Terbabit Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Ada keluarga Lingkungan-lingkungan dia Macam tadi yang nikah tu Dia kalau kata pun wasiat anak dia nak kena nikah dengan orang lain. Orang lain is another party. Tuan, tuan tak payah nangis yang mata darah. Dia semua temerang kacang. Zaman dulu boleh lah Mungkin orang dulu dia tak faham kan Pakcik Tarih. Pakcik Tarih dulu nikah. Uh, Pakcik Tarih ke memang Pakcik Tarih pilih? Uh, eh, Pakcik Tarih tolong saya unmute. Pakcik kena pencet bagi tu Pakcik. Pakcik Tarih tak biasa jadi penceramah. Lah. Hmm. Okey, Pak Ji. Ha. Sila, Pak Saya kecil dulu. Ha? Ha, kalau nenek saya kata, kau kawin dengan supu saya. Tapi saya masih ingat. Lah. Saya kata, tak nak. Sampai lah. Ya, tak Sampai lah. Tadi ada itu, dia, dia bercakap lah. kata, saya tak nak. Mak saya kata, saya tak nak. Semua saya kata, tak nak. Jadi, Mereka. sepertinya pasiennya itu, jatuh Bukan saya, dia tak tak menerima. Jatuh ke gugur, Pak Ji? Jatuh tu maksudnya jatuh apa? Macam mana tak tak boleh dipakai lah. Ah, oh, okay. ha, gugur gugur. Dipakailah. Okay, ha. Betul Pakcik? Saya teringat Pakcik, Pakcik cakap pasal... Saya dah besar tu dah bekerja. Ha. Saya pilih sendiri lah. <laughs> so nenek tu waktu Pakcik nikah nikah dengan makcik dulu. dulu. Nenek tu hidup lagi tak? Hidup, hidup. Hidup, hidup tak hidup. ngamuk dia? Tak dia lah. Sebab dia saya, dah tahu. Saya tak nak. Ha, okay, bagus-bagus. <laughs> saya jumpa arwah nenek saya. Ya, yeah, uh, ni arwah nenek saya ni meninggal tahun 1994. tak silap saya. Lama dah. Tapi waktu saya umur 14 dah. Saya faham sikit lah pasal kawan-kawan ni. Jadi pak cik pak cik saya ni, pak cik saya kat saya tu ada ada tiga, masa tu tiga orang ni tak kawin. tiga orang. Jadi saya saya ada ni nenek saya ni pak cik tarikh uh, family Singapore. Uh, ada sikit family Arab sikit lah campur Arab angkat itu lah Arab celup itu ha. okay. Dia orang kata Syed Syed dah kata Tapi tak tahu Al-Gadri dia kata Dia family dia Saya tengok satu orang Satu patah harap Tak ada cakap Okey Lepas tu Belah atuk saya kan Dekat Negeri Sembilan hmm. Dengan yang pergi balik kampung tu <laughs> Jadi Belah atuk dah tak ada Atuk saya meninggal tahun 86 Okey lama dah so, Maknanya Almarhum Tak ada Jadi Bersambunglah Silaturahmi tu jadi nenek saya dah terbiasa naik naik sembilan ni pasal atuk dulu bawa. Ada apa-apa kerja kahwin kau naik lah. Hmm. Ada keramaian apa sikit naik lah. Ha. Tiba-tiba tu tengah je muka kat depan. So bermakna dia rapat. Orang kampung Negeri Sembilan ni pula. So pesen lagi. Dia kalau balik sikit je nak kahwinkan orang. Sikit nak lah kahwinkan. Ha. Tak boleh nak jumpa yang belum kahwin. Yang bujang kau yang nak darah. Eh, kau boleh lah dia bilang duduk sini kan saya pun terbabit pagi tadi. Kalau saya balik, dan saya saya terbabit. Sebab, sebab, sebab apa dia berakan suku. So, ah, ah, suku. Tapi kalau sekarang ni dia tak ada suku-suku sangat. Cuma <laughs> Pak Cik Tari dia dikira macam berkenan lah katnya. Hmm. Tapi masalah makcik-makcik dengan, dengan orang kampung ni lah. Saya tengok dia sama dia kan makcik-makcik yang berbual. Budak-budak tak cakap apa-apa pun. Pak Cik saya tu lari berapa kali. <laughs> Pasal saya tengok cousin dia ramai. Dia mak-mak saudara saya uh, sepupu pada mak uh, ibu saya lah. Tapi memang lawa-lawa apa -lawa, cerita ni. Saya kalau umur balik masa tu, saya cukup saya kahwin masa tu. Sebab dia orang ni <laughs> kalau poi yang belah negeri sembilan belah pang belah border negeri tu mata hijau apa cerita ni. Hmm. Saya pun tak tahu datang dari mana. Saya tanya kata kata ibu saya tanya atuk saya. Kata tak ada mana Dia tak ada campur dengan Afghanistan ke Kan Ghostan tak ada Memang orang pahang Ulu pahang tu Tapi saya tengok muka tu macam eh, Macam siapa tau Kalau artis lah Eh tapi lawa lawa Memang lawa lah Melotop-lotop kata Beduk bunyi tu ha. Jadi dia orang ni pula Kan dia sama dia ni Saya ingatkan cerita tu tak habis lah. Saya hari tu balik sebelum PKP Saya balik uh, pahang. Kata akak tu, saya bagi akak lah kira dua pupu saya. Dia kata dulu akak lari di kampung. Apek belajar sini ha. Bila dekat belajar apa Mara sini. Kat lari tu minta nak kahwin. Wan marah dia bilang. Sebab dia punya nak rasa tu, dia nak sedara kahwin sedara kan Pak Cik Tarih. Ya. Sebab apa? Harta kan. Jangan keluar daripada. Ha, tak ada ha, lah suku tak sangat. Harta. Pusing-pusing muka dia. Pusing-pusing muka dia. Inilah macam kerabat diraja kan tapi saya nak kata memang bertegah, bertegang bertegang uh, urat atau istilahnya amanah <tuk> <tuk> ada koba kat kena buat gini kena buat gitu <tuk> tak ada ya tuan so makna saya nak kata sini la ifrat wa la tafrit lupa kita jangan sulitkan orang lupa maafkan sudah tak ada apa, -apa. jangan dibebankan yang pula tuan-tuan yang tak lupa ni Jangan pula ambil semua bebanan sampai nak semua nak bagi. Matilah. So kita ambil tengah-tengah. Manusia kan. Ada masa ingat. Ada masa saya lupa. Betul tak cerita tadi? Ya, saya... ha, masa ingat ke kan, buat lah. Eh, buat lah kan. kan. Masa lupa. Apalah tinggal istighfar Sebab tu manusia tuan-tuan. Ni'mat lupa ni. Lupa ni ni'mat. Nasita. Nasita. Ni'mat saya kata. Ni'mat kenapa tuan-tuan dan Puan-puan Sebab. Kalau semua bondo ingat. Apa oh, jadi buat cerita Ya. Eh, tak ada lah macam nak makan, nak minum. Tidur pun tak nyenyak. Rasa so, lelap je. So, lelap dua minit, bangun lagi. Ha, teringat pula amanah orang. Orang sakit hati. kita, orang buat kita sakit hati. Duduk mencongap, mencungap, mencongap, mencongap. Minta air. Paring lagi. Mencongap lagi. Mimpi terjun. So, kita akan masalah. So, Tuan -tuan, Puan, nikmat lupa adalah anugerah Allah untuk kita sometimes diringankan pada banyak perkara. Terutama, Orang yang lupa benar dalam Islam, lupa ni, atau istilah dia, terlupa sama sekali, itu dimaafkan. Ataupun, diberi ruang untuk dia uh, boleh perbaiki. Namun, kalau pegang harta orang, amanah, sesuatu yang fizikal, atau berbentuk yang perlu disampaikan kepada orang lain, maka yang ni menjadi tuntutan lah. Namun, boleh di-stretch. Uh, Apa kata tu, stretch... Um, diperpanjangkan tempoh sekiranya dia tidak sengaja atau ter apa? yang makan duit kita betul-betul tu jangan kasihan can pak tadi. Yang tu kena ya. So Zuladain tanya Nabi SAW alaihi tu pun yang salah. Nabi jawab as-sadaqa Zuladain. Ya okay, kat sini satu lagi adab yang kita boleh belajar. Nabi tanya ni bukan tak percaya. As-sadaqa Zuladain. Apa? Okay, orang Melayu dia kata cakap Dia kata Dia bukan cakap Adakah dia berkata benar Betul tak dia ni cakap Kita buat tanya kan Betul ke tidak ha, Itu bahasa kita Bahasa orang Arab as -sadaqah. Abu Bakar as-siddiq Siddiq, Siddiq. Siddiq ni yang Mempercayai Yang membenarkan So Nabi tanya pun positif As-sadaqah Benar Adakah benar Zulianain dia bunyi dia positif Kita orang Melayu Betul ke tidak dia ni ni cakap ni Kita ya tidak ni Kita punya syangsi tu Memang tuju keturunan sakit hati dia ha. Dia ni selalu pekak ni Tapi kalau dia cakap ni Ya atau tidak ni ha, Kita So asadaqadul dia Ini adab Nabi tuan-tuan Bila Nabi ya, Nabi dalam keadaan yang kosong lah Minda waktu tu Kosong maksud saya Tak teringat apa pasal solat tu dia Nabi jalan dalam masa yang sama Nabi acknowledge Kepada Apa yang Zulidain Atau sahabat ni Dia Ingatkan Nabi Memang Nabi tak ingat apa-apa Sebab tak ingat apa-apa Kena tanya orang lah Betul tak? Nah Dan pertanyaan Nabi Positif As-sadaqah Zulidain Jadi orang yang nak tegur Dia takkan terencat Kita kalau kat sini Kita tegur sebarang Kita kena marah Okay Dan para sahabat jawab Faqalan nas Ramai-ramai orang cakap Naam. Betul ya Rasulullah? Faqama. Betul. Naam. Sikit je. Betul. Orang angguk kepala. Faqama. Nabi bangun semula Rasulullah SAW. Fasallath nataini ukhrayahin. Dua rakaat ah lagi yang belum dilakukan. So bermakna Pak tadi Kita ni solat katalah zuhur ataupun solat asar ataupun Masa. solat isyak. Hmm. Hari ni boleh boleh empat rakaat ah lah. So, empat. Dua rakaat ah ni dia kata dua saja buat nabi perlu lengkapkan lagi dua pada waktu ini ya pada waktu ini nabi sallallahu alaihi wasallam hanya fasalats natain ukrayin hadis jelas nabi solat lagi dua rakaat yang berbaki hujung bermakna nabi tak repeat ini pernah Tonton apa tanya saya sebelum ni di kelas Ya, yeah. uh, Saya pernah sebut saya kata, Pada majlis yang sama Bermakna Belum buat apa-apa Yang selain urusan dalam solat Maknanya kalau tuan-tuan dan perempuan Misal Tuan-tuan zuhur sekarang ni Ni misal Mudah-mudahan tak terlupalah Tuan-tuan pun semayang, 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 semayang Dua dekat bagi salam Sebab tengah semayang tu Duk fikir Anak kita nak telefon Mana budak ni tak telefon Jadi fikir-fikir-fikir lupa. Nah, kita pun dah ambil telefon. habis semayang kita pun dial, tengok WhatsApp, tengok beli Lazada, keluar Shopee, semua sudah. Tapi dalam masa setengah jam, kita pun teringat, eh, tadi semayang berapa rekaan eh, lah, tadi tadi? Kita ada dua, kita pun yakin tu dua saja. So, dalam keadaan ini, kita nak ulang ataupun nak sambung, dah tak boleh. So, dia Waktu itu Rasulullah SAW berbalik. Bermakna Nabi bangun. Nabi bergerak menuju ke pintu masjid yang keluar ke arah rumah Rasulullah SAW. Belah kiri ke belah kanan Pak Cita deh? Ada imam gini. Rumah Nabi kanan ke kiri? Kanan. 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 Kanan, kanan. kanan ke sana. Tak, Pak Cita belah kiri. Oh. Ha, masjid Nabi Ah, ha, masjid Nabi kan kalau asalnya kan begini kan. Gini kan. Rumah Nabi sini. Masuk asal sini Ada So pintu ni sini kiri Sini Raudah Raudah ni mana sini So kalau bak, jika tarikh pergi kanan ni Dia pergi uh, Pintu uh, Bab, bab Apa ya eh? Babul Bakit sana apa tu yang popular tu kat Zetun Bab Ini popular bab dia Tak lupa saya bab Rahmah ke eh, Saya lupa dah, dah lama tak pergi Dah rasa setahun dah tak pergi eh? Kita Allah. Kita rindu dapat cerita nanti insya-Allah Allah mudahkan rezeki insya kita InsyaAllah Ya. Yeah. So bermakna tuan-tuan dan puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu keluar dah hampir. Maksudnya dah keluar, dah nak jalan keluar. Tapi masih lagi dalam lingkungan masjid. Dan bila Zulal bin Tanya radhiyallahu anhu Nabi lengkapkan. Tuan-tuan dan puan jangan semayang was-was bagai. Kalau tuan-tuan masih di tempat yang sama. Tuan-tuan setakat syak. Kenapa Kusmayang tadi eh? Assalamualaikum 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 Allah. Eh Kurang Tapi kurang ni Nak sambung kita Pergi ulang balik Jangan Ulang Tak boleh Saya kata tak boleh kenapa Kalau ulang balik Dia nak makan masa lagi tak Pak Jitarik Makan lah Makan masa Orang makan yang terlupa makan. ni biasanya Pak Pak Jitarik Dia ada urusan Ataupun Dia ada keperluan lah Dia sakit ke Dia apa ke Lepas tu dia lupa dan, tuan-tuan, saya nak ingatkan. Jangan... Um, saya cakap jangan, jangan marah, ya. Uh, harap tidak... Harap tidak... Monitor, monitor. Tidak memantau. Uh, tidak memantau orang tua yang semayang. Dan dia tak ingat. Jangan mantau. Kalau kita mantau, kita buat jadi inspektor. Dia lupa, biar. Dia lupa dia. Allah tak jadikan dia, dosa. Kita... Kalau mak betua kita nyanyuk... Kita pergi pantau juga... Saya ingat kita lagi nyanyuk daripada dia. Sebab apa orang nyanyuk? Dia tak wajib semayang dah. Kalau dia semayang pun. Sebab saya dapat soalan-soalan ni... Baca tadi. Orang tanya saya. Mak betua dia ni... Dah nyanyuk sikit. Dia bilang, Ustaz. Tapi semayang ingat. Ha, tetap, tetap. Tapi waktu dia semayang ni... Kadang tiga dekat. Kadang patihah bagi salam. Engkas main dia tu. kejar lagi nak semayang lagi. So, tuan-tuan dan perempuan orang-orang yang telah dimaafkan Allah ni, tentu jangan bebani dia mereka dengan masalah ini. Kita yang masih alhamdulillah elok dan waras ni, kalau lupa je pun, kurang je pun nak buat balik tu macam menyangok juga dah. Buat balik lah yang ada nak telipu ustaz lah. Itu dah hampir nyanyuk dah tu. So, mudah-mudahan Allah selamat kita. So, Thumma salama. Kat sini ada uh, penegasan ya. Satu, apabila Uh, hadis sebut tentang uh, dua rakaat. So maknanya tambahnya lagi dua je. Ini confirm. Jumlahnya dua. Plus summa Salama Salamah ni apa tuan-tuan? Bagi dalam Nabi tidak tambah apa-apa lagi. Waktu sampai sini. Tengok sambungan dia. Summa kabar. So, summa Salama tu. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum Rahmatullah wabarakatuh. Semua Suma Nabi bertakbir Mula. Ataupun Allahu Akbar. Sebut. Fasajada mithla sujudihi au atwala. Maka lalu takbir dan sujud sama seperti sujudnya ketika salat atau lebih lama sikit. Kalau so, so, sujud kat sini dia sebut tak berapa kali. Dia sebut kan? Dia sebut sujud. Kalau ikut Uh, bahasa Arab fa sajada sajdatan itu satu kali sajdatan dia ada de describe number kalau dia tak describe number fa sajada misla sujudih au atwal maka nabi bersujud sama seperti atau ketika solat kalau ketika solat berapa sujud kan tuan dua dua mm -hmm. sujud sekali berapa dua dua okey atau lebih lama lagi. So maknanya kat sini dia tak sebut nombor. Tapi dia mengkiaskan kepada sesuatu. Ah, Saya ulang balik. Maka kat dalam hadis sebut kemudian Rasul SAW bertakbir ataupun menyebutkan Allahu Akbar. Dan sujud. Sama seperti sujudnya di ketika solat. Atau lebih lama daripada itu atau lagi. So solat tak ada yang satu sujud. Tak ada. Okay? Solat yang tak ada sujud, solat jenazah. Solat yang sujud tiga tak ada. Sujud satu tak ada. Sujud dua. Tapi solat yang rukuk dia dua ada. Solatul khusuf. Wil khusuf. Ya yeah, Pak kita Tarik, sila. Oh, kalau sujud uh, syukur, kan? syukur, macam mana? Sekali je kan? Sekali. Betul. Uh. Sujud syukur dengan sujud tilawah. Sekali. Uh. Uh -huh. Ini kalau kita cerita ni sujud sahwi. Nah tuan-tuan, di sini yang ulama' uh, beri komen Ataupun boleh diperpanjangkan lagi uh, pada permasalahan ini So Nabi sudah, istilahnya terlupa sama sekali Diingatkan dan Nabi menerima uh, peringatan itu Dan Nabi hanya menyambung dan tidak menyulitkan urusan itu So kita tak boleh, tak boleh kita. Saya minta tuan-tuan dan puan, puan ya Bukan orang nyanyuk je lah, bukan orang, orang tua-tua lah Anak kita ke semayang, suami kita ke uh, siapa pun tuan-tuan. Kalau semayang, kita jangan judge. Maksud saya, kita tengok sekejap lah semayang. Hmm. Minggu lepas kat saya tuan, saya kan tak ada. Last minute kan? Okay. Saya cerita kat sekedar itu, tu. Uh, saya kata, Kak ini minta maaf saya pun tak sempat beritahu Kak ini, Kawan saya pukul 4.30 pagi telefon dia last saya jumpa dia setahun setengah gitulah lepas. Dia last saya jumpa dia pasal tadi dia sakit TB. Satu kering. Ha okey. Masa dia senyap tu, saya teks dia. Saya takut dia meninggal ke apa tak? Saya tak sempat pula kita lagi kubur. Takut dia tak meninggal kita yang kah kan. Hmm. So ah uh, thank you Kak ini So dalam keadaan tu, saya teks tak ada reply, so call tak ada answer. Saya pun fikir agaknya dia sakit ke apa tak boleh nak buat apa senyap nama tu tiba tiba tu Hari tu 4.30, Dia telefon Dia kata, kata saya Mak aku meninggal Mak dia meninggal Mak saya Saya pergi Eh mak dia pula meninggal Saya kata sekarang dengan siapa Sebab dia nampak macam tak Cara dia berbual tu Pak Cik Tarik Dia macam mencungap-cungap Saya fikir ni apa jadi ni Dia kata bapa aku tak ada Kenapa bapak dia tak ada Saya kata bapa aku mana Bapa aku dah tak ada Saya kata, dah tak ada Bila pula Anak-anak semua meninggal ni Padahal setahun setengah je. Tapi tak mustahil lah kalau Allah nak buat macam tu kan. Jadi saya pun pergi rumah dia lah. Saya sampai rumah dia. Saya tengok ada selipar. Selipar perempuan ada. Selipar lelaki dia. Saya kata, siapa kat rumah? Dia kata, bapak dengan mak aku dah. Pulak. Dah pula bapak dengan mak dia ada kat rumah. Saya, saya tanya, siapa yang meninggal tadi? Dia kata, mana aku cakap meninggal? Eh, pula. Saya dah sampai ni. Kata. Saya tengok macam tak normal je budak ni. Dah masuk masuk jin ke? Dah apa benda ni? Saya teringat dia sakit TB tu saya tak, tak tinggal dia sebab sebarang, sebarang tu. Ah, ha, sebab dia, dia masuk hospital dulu pak cik tadi agak serius juga. Ha, dia doktor kata kalau lambat pun sudah kalau nak juga tu. So attend attended to him yang yang kos saya. Eh kalau ada kereta. Saya dah tak ada kereta dah saya bagi balik ke kedai. Masih tak nak pegang tak tak pergi mana-mana ya? -mana, eh, naik motor sekarang. Kalau nak zoom atas motor Nampak ha, gaya je kena cekik lah kan Jemaah kita bunyi baru kisah lagi Takkan saya nak duduk bawah blok pula kan okay. Dalam keadaan tu nah. Saya nak sebut di sini tuan-tuan yeah. Situasi Situasi tertentu ya yeah, Kita um, Kita jadikan ya. Yeah. Saya ingat jemaah Atau kita hatta masjid Hatta kita pun kena lebih kurang pada banyak perkara Toleransi sangat penting Namun bertanggungjawablah Jika kita salah Ha, jika ada yang ada yang menyebabkan kegenjotan sesuatu, saya ingat kita mesti bertanggungjawab pada perkara tersebut. Namun jika ada perkara tak dapat elak, maka kita juga faham. Kita kena bagi orang ruang. So, jangan monitor orang semayang. Saya semayang, Pak Cik tadi subuh, dia tanya saya, asalnya dia tak semayang. Mak dia ketuk, mak dia ketuk pintu. Saya dengar, makcik yang meninggal tu ketuk pintu. Takut juga kita. <laughs> dia katakan meninggal mak dia tu. Saya pun tiga, eh mak aku ketuk pintu tu saya kata. Saya tu jam 6.20. Dia takut nak semayang subuh lah. Dia orang ke saya, tanya saya. Hmm, kalau jelas semayang, saya, kata, saya lewat tidur ni dah TV, tak semayang lagi. Ha, kalau keras kan? Saya kata, okey lah, aku pergi toilet dulu lah. Ha, saya pergi. Saya balik semula tu, saya bentang saya dah. Saya tanya dia. Nak semayang sama tak? Dia tengok ke saya. Dia kata, hmm, kalau jelas semayang, Aku semayang jap lagi. Saya bilang jangan temerang. Kalau aku, aku depan kau semayang ni kau tak semayang. Kejap lagi tak ada semayang. Tak ada orang semayang. Saya, saya kata. Cuba jangan malas. Lah. Saya sakit saya kata. Kenapa menyusahkan aku datang ni. Tak tahu apa benda ni. Dia, pun, saya, dia kata tu. Betul aku janji. Kau semayang aku semayang. Dia pun semayang lah. Saya semayang tu ringkas lah. Saya habis semayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya kata kat dia. Ah, apa lagi? Jangan nak duduk. Tahu oh, dia cakap apa? Kejap kan kau semayang Saya kata kat dia Memang aku semayang sekejap Tapi kau tak semayang Lagi teruk Baik semayang sekejap Daripada kau nengok aku semayang Semayang pun tidak Kau dia Dekat lah macam tadi Bangun terus So nak kata gini tuan Kita Tidak ada Keperluan Untuk Memberi komen Kepada semayang orang Nah jika kita rasa ada tertinggal, boleh ingatkan. Jika. Kalau tak nak ingatkan, tak masalah. Bermakna, tidak menjadi kewajipan tuan-tuan betulkan orang salah dalam mayang. Pernah saya betulkan orang kiblat salah. Dia pasal pergi tempat lain. Sana. Lepas tu dia sini kan. Kita pegang badan dia, kita pusingkan. Anak bergerak. Anak bergerak sudah. Itu pasal kita dah gerakkan kan dia dia tak nak gerak masa tu kat rumah mak cik saya pak cik tadi dia, kita gerak dia tak nak gerak ah ha, suka tidak orang Melayu kita tak ada nak menggerakkan dia tu tak ada sebab ada sebab lah tu waktu so kita gerakkan tu ah ha, nak meloket situ meloket lah. so saya pun tak tu dia turun saya dengar dia sembang tau ada tadi sembang ada orang gerak ke ada apa-apa ke saya pun dia dia dah habis semayang Kalau saya kata ada Saya yang gerakkan Sebab tadi awak sebenarnya kiblat tak betul Kan kena repeat Sekarang sebelum dia Hari raya Hari raya ni Banyak kali pergi ambil uduk Patah side baju tu So nanti susah Make up cair So dalam keadaan-keadaan tertentu Tuan-tuan dan perempuan Maafkan ataupun biarkan Sebab Allah SWT Memang meringankan perkara-perkara sedemikian Ya yeah? Kenapa? Sebab ibadat ini tidak boleh berbentuk sesuatu yang beban. Kalau dia beban, bererti orang benci Islam. Orang benci Islam, dia jadi keadaan orang tidak akan promote Islam. Orang nampak Islam leceh saja. Macam mana kita hari ini selalu berbincang masalah fiqh. Sebab fiqh sama ada halal atau Haram. Ram. Senang. Memang masalah fiqh. Saya tak boleh lari kepada yes or no. Right or wrong. Tapi kalau permasalahan lain itu banyak. Ini cerita benar Pak Haji tadi. Kak, Kak Pak Cik Faruk, apa khabar Pak Cik Farah? Eh? Alhamdulillah. Kak Zetun, ada hamba Allah ni, kahwin lagi. Okay. Dia kahwin, Pak Cik Tadi pernah dengar ni, tapi jangan buat tau kalau dengar ni. Saya tak saya ingat saya ingat saja. Okey dia nikah. Ni rahsia bagi tadi. Orang lain, orang lain tahu, makcik. Kalau makcik tak tahu dia mak cik. Kalau mak cik tak lah Tak ada. Nikah <laughs> ada dengar mak cik. Oh, Siri. Mak cik dengar. Oh, tapi mak cik tak kisah. Mak tak usah main. -main. Siri. Siri. Ni, ah, ni bukan Siri iPhone tu. atau Siri Apple tu lain eh. Ni Siri. Datang dari word Siron. Makna eh rahsia. Siti Nalizah kata biarlah rahsia. Uh, ni nikah siri Dalam Islam Nikah siri ni Ada atau tak ada Pakcik tadi? Boleh Nika Kalau, kalau ni. nikahnya tu sah Ustaz, Tapi Nika dia rahsiakan hmm. uh, Maksud saya Dia rahsiakan hmm. Nikah tu yang sah Dia kan pada keluarga ke Pada hmm. apa hmm. Boleh tak? Boleh lah Boleh So bermakna Nikah siri adalah salah satu Cara ibadat dalam Islam Yang diterima Betul Pak Tadi? Ya, Bapa, okay. Tapi apa tujuan uh, pernikahan? Ya, nikah tu uh, Maksud dia hmm. Maksud saya tu Yang, yang saya Saya kata, kata Sebab apa Ada wali Ada yang saksi hmm. Ada kan Betul ha, hmm. ada Yang biasa buat nikah siri ni Pak Cik Tadi Siri ni Biasa yang buat ni Dia bukan Anak darah lah Dia kira balu Janda hmm. Aa, Boleh sekedar ha. hmm. Jom pergi Bogor Apa jauh-jauh Bogor Singapura pun ada. Kalau <laughs> dia tak beri, dia dia pula ajak saya buat cerita ni. Dia tak ada sponsor kita ke? Sponsor ada satu. So. Anda tu tak beban gini. Pak ya. tadi kenapa orang nikah siri ni? Kak saya tu tahu tak? What makes yang orang terfikir nak siri? Meras, dia merahsiakan daripada sama ada keluarga ke atau isteri pertama ada sebab ke. Bersebab tak? Bersebab lah. Okay, kalau keluarga, isteri pertama saya faham lah. Memang mak jitu nak hantu lah. Senang cakap mak jitu nak hantu. Kalau keluarga? Keluarga, tak, uh, mungkin anak-anak pun tak boleh terima. Okey betul juga. Uh, ada, tak Ada, kan? ada ibu bapa pun tak setuju dengan dengan pernikahan okay. seperti ni. Atau walinya tak setuju kan? Hmm. Tapi kat Zaitun, kalau janda dalam Islam, Al-Bikru li nafsiha wa sorry, Al-Bikru li waliha wa sayibu li nafsiha. Hmm. Maknanya anak darah dia kena minta izin wali Untuk janda, balu dan sebagainya yang Pernah bernikah Maka atas diri dia Tak ada wali tak masalah So kat satu perlu rahsia lah, Maksudnya Ustaz, Kita kan yeah. kena jaga kemaslahatan keluarga Ya yeah, betul kan uh, Berarti uh. kalau kita buat sesuatu perkara ni Yang, uh -huh. yang berasa rahsia tu okay. uh, Kita melanggar Tata susila kekeluargaan lah Hmm, benar, sangat benar. Sebabnya kalau kita nak kahwin atau jadi orang lain orang lain tu bergoyan belaka atau risk concern yang banyak sampai menyebabkan bertelagah keluarga kan, adalah baiknya itu fungsi nikah siri. Kata tu bagi tu tepat kata tu. Maksud saya cantik dia, dia ada sebab tak ada bondo tiba-tiba nak serasi. Tapi eh? enggak, Ustaz, Yeah, kalau sila kalau sila. kalau yang misalnya kena kawin tangkap susah lah. Ha. Tangkap basah? ha. ha tangkap oh, basah, nikah ha, tangkap basah. Oh, nikah macam mana tak? Itu macam sir juga. Dah oh. dah ada kan da, da. nikah pun tahu. Tadi <laughs> tadi hukum tangkap basah tak ada dalam Islam. Itu ada kat Jakim Malaysia. Malaysia yang rajin tangkap basah ni. Indonesia pun tak ada tangkap basah-basah tu. Indonesia tak tertangkap basah. <laughs> Singapura, kita tak ada uh, syariah uh, punya, apa dia panggil? Uh, jurisdiction untuk angkap orang yang berkhaluat istilah dia, berkhaluat. Tapi uh, kerjaan Malaysia atau majlis agama di Malaysia mengikut negeri-negeri yang ada, uh, sangat berjaya menjadikan, maaflah kalau saya tonton, perempuan tengok kalau dia orang Malaysia, saya ingat Dr. Asri pun tegur, beberapa doktor atau ilmuwan yang tegur. Saya ingat beberapa mungkin kesilapan dululah mereka berjaya menjadikan kalimat haluat tu haluat tu negatif haluat ni asal khlwa is positif kita perlu khlwa okay? kalau untuk apa nak di okay. apa bukan muhasabah diri muhasabah atau khlwa kita isolate daripada orang atau nak space sementara so Al-Khalwa eh, Saya dalam ramai-ramai kat Zoom ni Saya remove semua orang Saya tinggal orang. Saya nak fikir apa Aku nak buat dulu Apa nak cakap nanti ah, Itu dia bagi Muhasabah kat saya tu kata Asal Khalwa Pasal lah Macam Islam di negara jiran Tak pun, tak berhenti Saya nak serang je Uyup dia orang tu Jadi tangkap Khalwa Khalwa ni memang berdua-duaan Itu bukan Khalwa Itu seorang je Khalwa So berdua dua ni Bersekedudukan Jadi dalam keadaan ni saya, saya buat perumpamaan ni kenapa Pakcik Tarik tadi kita sebut Kaluak-kaluak ni Kalau kahwin uh, dia tak ada, Atau tangkap basah Tak ada dalam Islam Tak ada zaman Nabi SAW Orang yang ditangkap basah macam tu Tapi ada tak orang zina Pakcik Tarik? Ada tak orang berzina zaman Nabi? Ada-ada memang Sebab tu ada hukum Ada Okay tapi Orang dulu dia punya tata susila tinggi eh. Akhlak dia tinggi. Orang sekarang saya baru itu kenapa tadi? Eh? Pening kita. Dia dia um, dia kahwin dah sekarang ni. Eh? Kahwin kahwin isteri nombor dua. Dia tu masa isteri nombor dua tu masih isteri orang. Dia dah start uh, apa tu couple. <laughs> Saya fikir macam rojak dia orang ni. Gormal. Apa dia kak? Gormal. Ha, sangat gormal. Tuan-tuan, <laughs> kita boleh faham kalau dia berkenan kat janda ke, dia berkenan kat balu ke kan. Mak Haji tu masih bergotah lagi. Sila lah. ada masalah. Tapi masalah dia, isteri orang yang dia tahu isteri orang. Tahu dia jawab apa dengan saya buat isteri? Dia kata, tak sesat. Saya isteri ambai je. Pada masa tu, dia dah gaduh dengan suami dia. Eh, dia pula jadi dia punya... <laughs> Nah, mana yang kabai Dia jadi kabai dia pula. Orang tu tinggal meletup je. Iban, saya setiap baik je. Saya bantu-bantu apa yang patut. Mana suami dia tak guna. Awak berguna now tu. So, maksud saya kat sini, khalwat tu, macam tadi, eh, tangkap basah tu semua tak ada. Nah, yang ada adalah hukum zina. So, bermakna, kalau orang ditangkap khalwat, macam tadi, tangkap basah, di beberapa tempat yang menjalankan undang-undang eh, ini, tak wajib dia kahwin Jadi tak perlu siri Saya nak jawab tu sebenarnya Tak wajib dia kahwin Jadi maknanya bayar saman je lah Alah negara jiran saman dia pun berapa ringgit je betul eh Kalau ikut betul-betul tak siap saya seri Dua ribu ringgit Dua ribu ringgit tu apalah sangat Kalau dua ribu ringgit tu hari-hari tak basah pun tak kisah Tanya sekandar Hari-hari 7 hari, -hari tak basah Kuyuk siapkan duit je Saya ingat <laughs> Ini aku suka tanya je. Ha. Saya pun tak ada masalah nak bayar tu. So tuan-tuan dan puan, kat situ nampak undang-undang ni tak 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 cantik pak cik tadi eh. So dia bermakna siri tak ada kena mengenai dengan kalau atau tangkap basah. Basah kau, kering kau tak ada kena mengena. So makna yang tadi tu kita sebut, kat saya tu sebut tadi atas maslahat. Nah, contoh pak cik tadi. Pak cik tadi ditugaskan uh, Mengetuai Kata lah Mengetuai Tentera kena tolong uh, bantuan ke kemanusiaan, Somalia. Pak Haji Tarikh ketua delegasi tak balik-balik dah dua tahun. Nampak Mak Haji Somalia satu bergilik-gilik dia kenyik Pak Haji Tarikh. Pak Haji Tarikh pun nampak agak-agak berkurang bukanan. Eh. tak apalah kita pun on. Lah. Jadi Pak Haji Tarikh nikah kat sana. Tak bilang Mak Haji. Dia pakai siri tak? Penyak. Eh. Pak Haji Tarikh kata apa dengan Mak Haji Somalia tu? Kalau aku kena pagi balik ni Balik Singapura Kau tinggal tau Dia maknanya salah satu tinggal Perkara ni tuan-tuan Berlaku benar-benar Dia di Singapura Dulu ulama kita Ataupun para peniaga Arab India ya. Selalu buat kan ha. Ya. Dia tinggal satu acik kat sana Kepasihara, Kan pasti ha. orang kan Satu isteri kat sana Zaujah Dia sampai sini Dia nak ada tugas dia Nak Nak, nak, nak meniaga ke Nak, nak mengajar Tak balik-balik itu yang makcik tu berkenan. Lalu pula makcik tu terkebas telkong pula. Dia ternampak. Ha. So dia kahwin sini. So biasanya India ke Arab ke peniaga punya ni lah. Dan juga ilmuwan. Dia kan ada uh, adik beradik tiri kat Yaman. Tak pernah jumpa kat India. ah ha. Ini biasa. Itu nama dia siri. Juga. Itu kena lah Pakcik Citarikan. Sesuai tak? Dulu nak sampai berita kahwin tu aja Sebulan nasi berani kering lah. Mana kalau nak minta izin Pumpang-pumpang minta izin suami Isteri Saya nak kahwin lagi Surat sebulan sampai Sebulan dia balas balik Itu dia boleh -ber lagi Saya ingat lima tahun pun tak kahwin lagi So orang dulu macam zaman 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 sahabat Atau dia orang pergi perang Lama dia di luar Ada keluar duduk Syria Tahu Jadi ada di situ keperluan tuan -tuan, Untuk jaga agama Dan di sana ada maruah ya orang tidak sesuka hatinya berseronok. Dan sekarang ni tuan-tuan, kalau kita dalam negeri kita, kita punya keluarga satu jurung west, satu beduk. Yang nak rahsia pasal apa? Lepas tu kita kawan-kawan kita tu semua estate ada. Saya tu, saya tinggal di kan. Bukit Panjang ada kawan, sedara ada. Bukit Batu ada. Naik jurung is ada. Clementi ada. Dover ada. Tuan-tuan ni kata orang pening Kita punya negeri ni Hak besar ke lembui Kecil je Tau sabut kelapa Puk kat tengah laut Tak ada apa Tapi nak beras dia bagai Bahal Dia tak masuk Dengan tujuan dia Dan lah tak pergi jihad Satu bab Niaga pun Takkan tak kata balik rumah Kan ha, tak, Takkan isteri tu Tak kita keluarkan isteri tu Takkan balik isteri lain Itu cerita pilihan beli kan Empat tarikh Yang, yang mok masuk Salah bilik tu la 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 kan takkan kita <tuk> macam tu lah <tuk> <Senang. tuk> Allah mak salah bilik dah bila pula aku berbini ha kan? saya nak kata di sini tuan apa? siri ni kalau kat sini saya kata kat sini zaman ni di sini tanpa ada apa-apa perlu musafir ini something fishy something is not right something is not um, kita tak manage benda tu betul-betul kita jump itu conclusion. So orang ni tanya saya, dia bilang, Ustaz, apakah hukum saya bernikah dan dalam Islam? Dia pandai pula susun tempat tadi. Kawinan siri diterima atau tidak oleh syariat Allah SWT. Hey, saya kalau nak cakap syariat, datu ayat Quran naik kiamat kat dia. Saya jawab balik, saya bilang benar dalam Islam diterima perkahwinan siri dan uh, diizinkan dan diwujudkan instrumen tu. Adalah ibadat tu. Namun saya sebut. Namun ia sangat bercanggahan dengan tujuan pernikahan. Tujuan pernikahan untuk kabo kata Nabi SAW Aulim walau bisyah. Buat walimah. Walau seekor kambing yo nak panggil satu negara. Kan makan daging tu seorang salai je. Kan? Mana kecil-kecil lah. kecik kan? pun tak apa. Makan roti prata ke, cicak roti Perancis ke, tapi bagi orang lima, bagi orang makan sebab nak bagi tahu kita nikah. Supaya Pak Ji tadi kalau jalan dengan mak cik, orang tak cakap skandal. Hmm. Atau kita tak takut orang cakap, tapi fitnah. Boleh berlaku tak Pak Ji tadi? Hmm. Boleh. Sebab tu tujuan pernikahan kak koba kan kat orang, kan? Hmm. Apa pun bunyi sembunyi-sembunyi. Saya tanya, ni nikah kat mana ni? Kat Batam Dia pula pergi Batam Dia di orang sini dulu Dia pergi sana Ilah, ilah. Saya tanya ah, Ni benda betul tak ni Nikah ni Siapa nikahkan ni Dia kata tak apa Ustaz Jangan khawatir Yang ni ada Surat uh, Nikah Dari keraja kerajaan Indonesia Republik Indonesia Ada stem dia bilang Ada stem Kita dah bayar Berapa Saya, saya tunjukkan kepada Ustaz tuan perempuan saya tengok surat tu. Sekali tengok tahu dah. Ini memali bawa hujan lapuk Dia surat, surat rasmi. Mesti ada letterhead. Atau paling-paling ada logo negara lah. Indonesia punya per management besar dia. Dia, dia bukan kecil ya. Eh. Negara dia negara berdaulat besar. Dia punya surat kosong kat atas ni. Saya ingat buku kita ni pun elok kat situ buku Fatu Bari ni pun elok lah atas ni ada nama tajuk dia punya tak ada apa atas ni tak tahu tiba-tiba Pak Cik start, start dia tu dengan ini dia tu dengan ini dia ni nak kat sumpah ambil harta ke nak dengan ini dengan nama sekian nama kat bawah ni nama Fatu Bawah tu adalah Pak Kadi Pak Kadi palsu tu sign yang menikahkan Terus tu Ustaz Saya kata Saya minta maaf lah. Ini surat nikah Aspal Asli tapi palsu Kata Pakcik Beti Oh aspal Gini eh Aspal Oh aspal Asli tapi palsu Okey <laughs> Macam-macam term eh. So tuan-tuan dan puan-puan Bila saya jawab tu Cik Tadi saya kata dengan dia Yang ni saya tak boleh nak putuskan apa-apa Sebab Luar ilmu saya satu Kedua, kalau nikah di sana, murah kata tak Pak Cik Peti? Berapa murah tu Pak Cik Peti? Ada 2 ringgit je. Saya tengok stamp ni 6,000 uh, rupiah. 6,000 baru 6 dolar kat situ ni. 60 sen, Ustaz. 60 sen ni, Kak Ilah. lah saya tolak Pak Kadi tu. Senang lah, <laughs> Pak Cik Tariq. Saya kata kat dia, kenapa disirkan? Dia bilang, sebab belah isteri tu bagi syarat kat saya. Kalau nak nikah dengan adik dia orang ni atau anak dia orang ni minta izin isteri betul-betul. Nombor satu. 60 sen untuk kadi 20. Oh 20 dia je. Murah. Pak Minat, minat, minat ya. nampak. <laughs> eh dia bersuara lah. Siapa tu? SK SK. Oh. Sari. Ah, ah bukan min, min, eh takut-takut Sari kau dah sampai. Kita pula minat <laughs> takut dia dah sampai dulu. So dalam keadaan ni tuan-tuan. Dalam <laughs> keadaan ni dia kata Pasal saya tak dapat izin isteri saya Dia bilang Eh tuan-tuan saya tak penting sangat izin ni Tapi kena ada akhlak berbincang Izin tak izin satu cerita Betul saya pun faham tuan-tuan Tuan-tuan tak tertakluk pada izin dia semata-mata Tapi fahamkan dia kenapa tuan-tuan nak kena kahwin Kahwin kan susah Pak cerita betul tak? Saya tengok dia ni kahwin selama je dia, di kahwin ni saya tak, Selama tak apa nak kahwin lagi Bukan senang Kahwin sekali dah susah lah Nak ada duit Nak kena rewang Nak kena cuci periuk kan? Nak kena jumpa Nak kena itu Nak kena ini Kadang-kadang bergaduh Time tunang Okay Nak kahwin lagi Lagi dah susah Sebab kahwin second time Lepas tu ada ada satu isteri So dia kata Jadi saya tak dapat kakak Dia bilang Isteri saya takkan bagi Ustaz Dia takkan bagi Mati duduk balik Saya dah tahu Dah dia tak bagi Jadi, Kita sejak-sejak Gimana apa Dia kata Alah, dekat sangat pergi Batam. <coughs> kalau saya lari pergi Dubai, kalau dekat Dubai, elok sikit. So, tuan-tuan dan puan nak situasi macam ni. Saya nak kata pada kesesuaian. Ha, kesesuaian, keadaan, hukum ni dirakinkan. Dan tidak semata-matanya Islam itu gambarannya yes or, or correct or wrong. Yes or Ustaz. no? Yes, Pak Please, silakan. Ustaz. tadi okay. Ustaz uh, cerita pasal saudara-saudara Arab. Betul. Saudara-saudara Arab datang. Betul. Datang sini, dia nikah. Ada anak. Ada Tak tahulah. Macam kadang dia menjadi mustotin sini, terus meninggal sini. Ada hmm? yang balik itu tinggalkan anak-anak uh, anak-anak dengan bini. satu. Di, di tu, sana? Satu, Ha, tinggal lah okay. yang tempat yang ada yang kedua ni dekat macam peniaga okay. tempat berniaga hmm. ni lah. Ha, lagi satu ni satu askar-askar dulu-dulu yang masa okay. pergi perang, yeah. pergi bertahun-tahun, hmm. pergi dengan orang. Mungkin mm. dia nikah juga. Yeah. Ha, jadi yang yang saya nak tanya ni ada hmm. termasuk uh, nikah macam apa uh, kontrak kan? Huh? Oh. Ha? So, tak. termasuk tak nikah kontrak tu? Hmm, entah ni dekat kontrak. Haji tadi tak sama. Yeah. Tak sama. Nikah muta'ah ada persetujuan tempoh pernikahan dan syarat-syarat uh, untuk mereka menjadi suami isteri dan syarat untuk membatalkan. Hmm. Yeah. Itu dia bagi kontrak lah. Sebab kontrak kan, kan, dia kan dia perlu ada A, B, C, D. Okay? And normally nikah kontrak dia ada Tempoh tahu tempoh bila nak cerai. Beza siri sama muta'ah kontrak. Muta'ah syiah tu lagi teruk lah. Itu muta'ah tu kira suka-suka dia je tu. tu menghalalkan zina sebenarnya. Tapi muta, saya nak kata ni nikah kontrak yang sebenar-benar tu. Contoh, katalah saya sekarang umur 40 Pak cerita dia eh? kan. Saya 41, 40 pula dia sekarang. 41. Katalah ada satu ada satu orang ni dia nak dia nak cabut mak dia nak nikahkan dia dengan mana punya dulu kupuk dia tak nak. Okey, so dia nak cabut dia umur 29. Okay. Dia pun jumpa saya. Dia bilang kita lolok kahwin, bukan lolok kita kahwin tu betul. Ah, ha, tapi tapi kita tak ada tim lah Awak duduk lain, saya duduk lain eh? Tapi awak punya kehidupan saya biaya. Nah, ha, ni kata tai-tai lah mak dia ni. Saya tak nak kahwin dengan hantu tu Yang penting saya lepas dia mak saya So maknanya ha, Awak duduk hotel setahun Saya, saya bayar Kalau rumah awak saya duduk Jadi kalau ada function kita pergi Sedara kahwin pergilah Kita lah buat, buat, buat lah Tapi sungguh saya suami isteri. Maknanya daftar pernikahan Ikut saluran betul Kadi betul Saksi betul Wali betul Akhirnya Dia akan berpisah bila sampai pada keadaan persefahaman, hmm. dia dapat, okey dah selamat. lelaki yang nak kawin dengan saya dulu tu dah mati dah. Okay, itu Ataupun saya dah habis duit nak bayar, nak upah awak lagi sebagai suami pinjaman sementara. Nah, saya rasa dah tercukup lah, dah tak larat. Okey, macam mana? Uh, malah ada orang buat meniaga macam ni Pak Citeri. Buat meniaga, dia jadikan sumber kewangan. Nah, so, nikah, siri, boleh tak ada kerana tak ada sep, tak ada tempoh tamatnya nikah yang kita kata kontrak tadi tak boleh kerana penganiayaan berlaku dan kezaliman berlaku ke atas salah satu daripada suami dan isteri but ha. is favor of ladies awesome normally kan? yes ha. uh, normally especially, especially siri siri hmm is uh is something that let's say you are ada anak dengan mm -hmm. dengan lelaki ni you yeah. cannot claim anything because it, uh, it, yeah you cannot claim indonesia most part of indonesia are still practicing it yeah. even though you know banyak orang against it especially mm -hmm. orang kampung ni my yeah. my mate is is one example husband uh -huh. to get another wife is kahwin siri so kahwin eh, siri dia dia eventually dia lari kan dia lari dia lari huh? eventually uh, dia pergi dia lari pergi ni pergi Jakarta from Jakarta lepas tu end up with me lah sini dia merajuk oh, dia oh merajuk, pasti, uh, suami dia nikah siri tu ya yeah. apa so, pasal nikah siri tu kak suami tu maksudnya sekadar untuk perbincangan I mean, Keperluannya apa? Lelaki Ustaz terbiat mampus I, Ada pula terkejut <laughs> Saya pun lelaki Tak ada tu terbiat mampus tu Mana terkejut <laughs> no lah, I mean, I mean, Gatal lah uh, gatal gatal uh, Gatal lah ah, Tak kena dengan you know, lelaki Bumpah gatal je ha. Okay but Minus dia ni <laughs> gatal or whatever So the, okay. the fact is hmm. eh Kalau seseorang orang tu Ada ada anak yeah. um, Dia rugi tau <laughs> Sebab this guy can just walk away And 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 ignore hmm. her Betul? Ignore Betul? the family You hmm. You cannot ask for support hmm. Hmm, I don't care yeah. I, I totally disagree yeah. with, with, with this marriage This kind yeah. of marriage Thank you Pak Skor <laughs> Terima kasih tambah kat ni no, Mana fine. saya setuju Tuan-tuan Puan-puan tuan -tuan, tuan -tuan. Saya sebut master, Saya ingatkan Couple tu Saya kata gini Saya tak tahulah Apa yang menyebabkan Awak ni nikah Dengan orang ni Maknanya lelaki ni Dia nikah dengan Wanita ni Sampai ke Batam Susah payah Sebab Wanita ni Masih lagi Bersuami Dah mula kawan dengan dia Selingkuh lah bagi saya Tuan-tuan dan puan-puan dia tak, dia tak cantik lah masuk Bila orang sedang berkonflik Suami so, dan isteri Kita duduk tengah-tengah Dia kata saya tak masuk campur Sebab so, masa tu Dia tak masuk campur Tak masuk campur Dah keluar makan Dah dating Istilahnya Dah contacting Dah ada relationship This is ugly Tuan-tuan dan puan-puan saya saya bukan malah hina orang awam. Saya kata kat dia, saya tak nak masukkan hukum Pak Haji Tarikh. Saya rasa macam masukkan hukum berat sangat. Bagi dia faham logik sudah. Saya kata, isteri ni yang awak nikah dengan berdua dia susah bagai nak sampai ke Batam ni. Sampai mengabaikan isteri yang ada kat rumah tu. Dan sampai isteri kat rumah tu diceraikan atau diminta cerai. Saya bilang, worth it ke? Worth it ke? Untuk orang ni di rumah kita ganti queen yang dulu tu, ganti yang queen baru ni. Kita queen baru ni Selekih lah Dia satu selekih Dia punya penceraian tu Kita masuk Dua Dia redha Redha Dengan dia tak perlu berwali Dan dia setuju lari Pergi kawin batam Aduh Yang saya tengok tu Bot tu tak karam pula Kalau bot tu karam ke Bot tu aha, Apa maksudnya rasa maksud air Tak jadi dia nikah tu Saya boleh faham eh, Lelaki punya gatal yang suka kata tu semangat dia Azam dia tinggi lah Semangat 40 hari InsyaAllah tuan-tuan Dia pun bawa lagi Yang bersetuju ni Dan dia bukan isu gender Dan wanita ni pun kena tengok Lelaki ni Sanggup ke Boleh bela dia dunia akhirat Dia nak kahwin pun Dah macam ayam penakut tau Lari pergi batam Kalau berani Kahwin lah kat orchard tu Panggil isteri datang Kalau betul misal Saya agak di sini prihatin Kat Rani sebut nak Rani sebut Rani um, sebut Sangat reasonable lah Rugi pada wanita Dalam nak dia menuntut Semua hak dia Atau Tak ada yang sah Saya nak Lepas tu dia tanya saya Pak Cik Tarih Kata dia Kalau selepas saya bercerai Dengan isteri pertama ni Hei Dia niat pula Sebab isteri tu tak boleh terima Jadi dia bagi dia macam Forget it lah Macam apa nak buat Saya tak nampak tuan-tuan Kat situ Konsistensi pada sikap Isteri kedua ni mata mana taruh. Kan dia tak sanggup tu. Saya dah tak boleh buat apa dah. Saya, I go with the flow, kata orang lelaki. I go with the flow. She ask for it. So, she get it lah. She ask for divorce. I will divorce her. Yang nombor dua tu pun tak aman juga. As for now, dia memang susah payah pasal kita lah. Naik ferry, turun ferry, tak tahu berenang pun naik. But one day, dia dah, dia dah tak kuasa. Dengan you, you sekali get, let's go. Go, you up, you go. O Uti. Ya. Kan? So istilah kat sini tuan-tuan dan puan. Syariat, syariat dia ah, betul hukum ada. Hukum ada. Hukum janda atau balu tidak perlu izin wali. Pada situasi yang memerlukan uh, nasib balu atau janda ini disokong dan diampuh, diangkat. Tapi bukannya Clown dua ekor ni Yang badut dua ni Lari pi Batam Terlalu dekat Untuk dia menipu bagi saya Terlalu dekat Batam tu Sungguh boleh jamak kasar Allah Orang pergi urut Pergi Batam sekarang ni Orang pergi langsir raya Kat Batam ha, Tak ada heran je Nak lari jauh sikit lah Pergi ke Australia Pada Pulau Christmas ke Selonok sikit Tuan-tuan dan puan Jadi kat sini Menampakkan Saya dapat kesimpulan ni Menampakkan Bila kita judge-judge Orang semayang tengok dia ni salah tak salah dia menampakkan kita tidak matang pada agama kerana kita cuma faham hukum tapi tak tahu nak apply hukum tu bila Sesu kita tak tidaklah semua yang boleh tu boleh saja sesuatu untuk semua orang memang nikah empat boleh tapi tak semua orang nikah empat dan tidaklah satu perkara dilarang itu dan ada perkara dilarang pada satu orang tidak pada yang lain hatta Rasulullah tunjuk yang sama memahami konten agama pada hukum-hukumnya dan mengenakan hukum tersebut pada tempatnya sangat penting. Jadi jangan jadi macam lupa. Orang lupa semayang, kita ambil subahat kita kalau tak bilang. biasa dia lupa, dia lupa. Dia, kalau ah, Satu kali je Pakcik tadi yang saya ingat. Pakcik tu satu kat kaunseling. Terkahwin. Dua. Terkahwin dua. yang itu saya pun pening. Saya, saya tiga hari macam mengelamun juga. Macam mana terkahwin ni? Sebab saya tak pernah dapat pengalaman terkahwin ni. Dia pula terkahwin. Ha, tak ada tujuan apa sangat. Saya tak ada niat nak lah kahwin. Semua terkahwin lah. Ha, saya tengok kecil, besar-besar kecil, besar, tengok dia. Isteri dia sebelah dia, Pakcik tadi. Memang kalau tak ada saya, dah kena parang lah. <laughs> Sebab dia terkahwin. Ha, dengan tak ada niatnya dia bilang. So dalam keadaan-keadaan ni, -keadaan satu perempuan, kita kena faham Islam. Dalam masih sama juga. Nak mendegur, boleh tegur. Kita kalau tegur imam, uh, imam dia lupa, imamnya tak nak ikut, sudah. Biarkan, sebenarnya tak jadi batal, kecuali fatihah dia terlupa. Dan adalah kesantunan-kesantunan lain yang imam pun kena buat. Uh, dia pun mungkin dia announce kalau dia silap lagi, kalau dia tak nak dengar cakap orang dan sebagainya. Tuan-tuan dan Tuan, puan, fiqih untuk difahami. Faham agama, sebab seorang uh, seorang hakim, dia faham baru dia boleh putuskan hukuman dia tak ikut undang-undang baca akta saja. Dia akan ada uh, touch daripada personal atau memahami satu perkara. Ya? Saya ucap terima kasih kepada banyak-banyak pada tuan-tuan banyak -banyak dan Puan-Puan, pada Ustaz Mohsin, pada Masjid Siglap, uh, tuan-tuan semua yang berada dengan saya di dalam kelas ni yang menyebabkan kita berbincang. Ya? Terima kasihlah yang nampak, yang tak nampak, visible, invisible. Uh, Mudah-mudahan discussion ni tuan-tuan dimanfaatkan lebih ramai lagi supaya Alhamdulillah Ustaz terima kasih membaca untuk saya. Pada Saat, berganda insya-Allah. Ya Pak Citra, sila sila. Saat, hmm. Saya kat tadi ter nikah tadi, ha, ternikah tadi. Ah, ternikah Pak Citra jangan ikut dah. Kenapa so. itu? Sekali kalau ter tu, Maksudnya uh. dia kata orang kata bawah sadar, subconscious. Masih-masih uh, macam macam bawah tidur ke dia. itu subconscious lah, itu tak conscious, oh. tak tak ada tak, oh. dalam apa kata orang tak hadir dirinya. Uh, dia subconscious. Hmm, setengah, Kita tak boleh setengah. pakai lah. Hmm, betul. Subconscious berlaku Pak Jitre, pada orang atau sesat orang. Namun subconscious tidak berlaku pada urusan kahwin. Duit hilang betul. Duit <laughs> hilang. Kena moles. Okay? Atau istilah isu-isu kes-kes rogol. Kahwin ni <laughs> tak pernah orang subconscious. Sebab dia tak pernah dengar lagi lah. Macam tak logik pun ada. Bukan uh, psikologi macam Ya, kecuali orang tu nak menganiaya kita lah. Hmm. Namun uh, pada prosedur perkahwinan kalau ikut Islam atau pada pada negara kebiasaannya kalau ada pun orang yang subconscious dia akan ada prosedur yang menyebabkan dia diketahui subconscious. Sebab hmm. kan isteri ditanya. Hmm. Dia kan minta IC, ditanya ni betul yang pengantin perempuan ni. Nanti ada prosedur-prosedur lain lah. Okey kat ini. So bermakna kita akan go through Sampailah kepada akad. So, subconscious untuk kahwin tu tak ada. Kecuali dia kena sihir lah Pak tadi. Kena. Dia diambil, ha, dia <laughs> diambil sebagai uh, sekedudukan. Tidak berkahwin. Ha, itu ada. Saya tahu ada satu kes. Dia isteri. Kena dia wanita. Dia asal dia. Sama-sama macam Cik Dia asal dia. Uh, dia nak nikah dengan. Ini saya tak sebut dalam tempat lah. Sebab tuan kalau sebut nama tempat jadi jadi ini jadi kita stereotype. Okay, dia pendalaman jauh uh, Di kawasan-kawasan Borneo okay. Banyak tempat situ kan okay. So uh, dia ni uh, berkenalan di bandar Jadi di bandar dia dia berkenan Orang yang pendalaman ni dia kira dia pergilah masuk Bukan masuk Minang, dia merisik uh, Sila panggil dia sila kan. Dia merisik mak dia ni, mak perempuan ni, dia tak suka kat situ. Dia kata ni terlalu dalam lah. Kalau so, nak balik kampung ke apa, susah dengan anak aku. So dia kebetulan yang yang orang pedalaman ni, dia kerja tak begitulah. Orang kata dia tak punya ke, apa education tinggi. Tapi elok, tak ada apa-apa. Tak ada kesacatan, elok semua. Dia ilmu dia, ilmu dalam hutan lah kan. Jadi mak ni, dia kira tolak betul lah. Uh, Sama-sama makcik Sampai kepada keadaan sam Terasa hina Pada orang Pada laman ni Dia sihir Macam tadi Dia sihirkan uh, So anak makcik ni perempuan Dia sihirkan Ikut balik Balik Dan dia tak jumpa mak dia Dekat-dekat 20 tahun So 18 to 20 years Satu apa tak tahu cerita mana satu, satu orang pun tak tahu Dia bawa tu Pakcik tarikh. Dia bawa memang poi dalam tu Dan hidup dia aman lah Maksudnya, kalau kali dia pergi pancing ikan ke apa Saya tak tahulah Tapi memang hidup dia yang dalam tu Kira-kira orang-orang oh, asli dalam tu Memang Borneo kan kawasan tak hutan tebal Dan memang survival Kebetulan tahun ke-18 ke ke-17 Ada kenalan yang kira Tinggal di kawasan iri tu Dapat khabar Dah jadi spy pula Dia dengan detektif Jadi kata anak awak ini sihat masih ini Anak dia ada baby Kita tak ada Tak ada anak sendiri Ada anak angkat Dan dia di kampung tu Dan dia pun dah, tak, dah terlupa Islam Mereka dia ikut Orang sana Ha ini ada macam ni Ini betul-betul subconscious ha, Kebetulan Jadi cerita Dibawa pulang Dibawa pulang Kenapa? Sebab Covid semua pendatang haram Jadi sekarang baru polis buat kerja ah, ha, Hutan pun masuk <laughs> Jadi yang mana tak ada pasport tu Tak ada apa, -apa perkenalan diri Kau tak hantar Kau yang balik ni. Ah, balik selamat Balik selamat pula ha, ah, selamat tak balik-balik Saya dengar dah balik dah pun dia sayang suami dia lah Suami dia dah peluk Islam ke apa Alhamdulillah Rabbil Alamin Itu siapa yang saya tarikh Selain daripada tu, saya tak nampak sebab lagi-lagi Pak Haji-Pak Haji kata siapa nak pergi sihir dia. Pak Haji kalau Mak Haji kena sihir, saya percaya juga. Pak Haji sihir nak angkat pun berat. Tak payahlah. Kalau tu tak. Kalau nak kata Sarif Dul Pak Haji tadi. Dia kata Saloma apa. Kalau nak minta lah. Jangan main ambil je. Lagi satu kata dia. Ah, ha, minta baik-baik lah. <laughs> Jangan main tarik je. Allah Allah misal. Tonton dan bapa sekali lagi. Tonton apa pagi tadi. Terima kasih. Terima kasih juga kepada semua. Tonton bapa yang betah dengan saya. Allah ganti dengan syurga. Allah ampunkan dosa kita sepanjang majlis kita berjalan. Sampai dah saat terakhir ni. Kita berhenti. Selamat makan. Selamat rehat. Dan selamat beribadat. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-asri innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. وتواصل بالحق وتواصل الصب بالصبر وبالله التوفيق والهدايه ورح السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورحمه الله وبركاته <تص> <تص>